balik kampung juga besok ke masih lagi kerja lagi? Mami balik kampung besok, tak sabar. Mami dah siap dah kemas, dah siap dah packing, tapi ada lagi tambahan-tambahan ni sebab memandangkan cuti ni agak lama kan. Biasalah kita mak-mak nak menguruskan beg anak je dah berapa. Belum lagi beg mami, tapi bila part anak dah selesai tu dah lega betul tak? Salam dari Terengganu. Hai, waalaikumsalam hai semua. Selamat malam. Mela borak-borak dengan mami sebab mami nak ingatkan sale mami malam ni adalah malam terakhir. Sebelum mami bercuti panjang. Bila mami cuti panjang sepanjang raya ni anak. Bila mami sipi je kena je mami tadi. Kalau mami cuti cuti ni maksudnya malam ni last, lepas tu kita settlekan packing semua besok. Lepas tu sepanjang raya ni tak ada dah penjualan. Kedai ditutup. Okay, jadi kalau sesiapa nak grab harga sale ni, bolehlah beli malam ni. Esok kita akan settlekan postage. Lepas tu kita cuti, cuti raya. Okay, sama-sama kita cuti raya. Balik kampung mana? Esok saya balik ke Kota Tinggi Johor. Balik Kota Tinggi Johor dulu. Lepas tu baru balik ke Kuantan. Mana kan cerita cuti lama kan? Mami cuti lama. Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat di Johor. Lepas tu Jumaat petang, Sabtu, Ahad balik ke Kuantan. So kalau nampak mami tu say hi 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 lah sebab mami kat sana nanti nak jalan-jalan juga. Tapi kalau kat kampung mami tu tak berjalan, memang kat rumah mak je sebab dia dah jauh. Bila dah masuk rumah mak tu memang tak keluar. Aktiviti dia masak, makan, masak, makan, tidur, masak, makan, berkumpul, borak-borak, pusing-pusing adik-beradik. Itulah dia kalau rutin kat Tengaru. Sebab itu betul-betul masuk kawasan kampung kan. Mami kau dah balik kampung mak tu memang tak keluar, jarang nak keluar lah. Memang betul-betul duduk rumah mak, pusing-pusing, itu je lah aktiviti dia. Saya Sungai Mas. Oh, Sungai Mas dekat je tu, Kuantan hadir. So mami di Kuantan. Mami Kuantan kalau rumah mak dekat Taman Guru. So ini nanti singgah-singgah. Tapi Kuantan tu kita orang nak jalan-jalan juga, tinggal di hotel, apa, tidur rumah mak tua juga. So itulah. Okay.